Rebecca went to it and all day, Marini. He took up a bite. Came for the angel. Hari ni kita akan main arcade mami guys. Mami. Weh, because dia ada mami. Sini pun ada mami guys. Jangan risau. Jangan risau. Korang boleh tengok mami bila-bila masa saja. Mami guys. Awak pun ada mati. Mampus. Push. Apa ni guys? Yes. Wah, lari laju guys. I am the mami. Ketahuan yet. Ada orang guys. Situ guys, kita pukul dorang, pukul dorang, pukul, kasih pukul, pukul, hasta, wih pandai dia lompat eh, masa orang pro, dia tak pro, dia tak pro, wih ngaco iklan ni, boleh menari. Berangan guys. Ini kalau gimana ni? Oh musuh kat sini guys. Wih, ada sniper. Dasar. Wih. Menari dia. Turut. Dasar. Atas ni. Mana tempat tadi guys? Oh tu. Dia masuk. Wah, hester tu. Lari laju. Lari lah orangnya. Tuh, kat bak tu. Lagi ni. Nah, negara lain, komat. Human survival. Huh? Weh, pakai AWM lah. Apa lagi, bro? Biasa gitu. Boom, gitu tuh guys. Mommy hero detected. Guys. Jangan main dengan mami guys tadi gitu sih mami. Serok. Bagai-bagai seronoknya ya guys. Ya Allah. Boom. Wih, bapak. Wey. Sorry. Ah, aku tu. Jadi mami kita guys. Yeah. Jadi api kuat. Aku suka sebenarnya jadi mami ni. Tengok. Dia menari tu. Ah, sama saja mah. Stamina mana? Bapak kuat. Mana musuh ni? Mana dia? Four. Uish. Sini ada kat sini guys. Musuh. Dekat sana guys. Lulek lu. Aku datang. Aku besar weh. Aku besar. Siapa tu? Dia musuh guys. Mana musuhnya guys?
uno con ellos. Wait, guys. Main tipu dia. Siapa tembak dari atas gila? Ya, orang gila siap. Mana orangnya? Sorry guys, sorry. Bapak kuat ni tak mati-mati ni guys. Gila. Sorok-sorok pula doang ni. Ya Allah. No. Okay, ni guys, kita jadi bumi lagi. Ada satu gyro ni guys, ada satu besar. Grenade! Tiba. Poin dulu. Kita pakai sniper guys. Tu guys. Wih, si gemuk tu guys. Ya Allah. Kita bagi tanda ya guys yang kita tembak ni guys. Eh, tak pergi sini lah. Guys, tu dia guys. Oh my god. Siapa yang tembak tu guys? Eh gemuk. Eh. Dia asyik lari ni. Apa yang asyik naik atas naik bawah? Naik atas naik bawah. Habis. Itu dia guys. Kena aku guys. Wih, lari dulu, lari dulu bos, lari. Lari dulu bos, lari dulu bos. Ush, nak cancel. Kau tipu juga. Dia main tipu sama kamu. Ush, mana ni guys? Dah seram tempat ni. Tak nampak enemy pula tu kat map pun tak ada guys. Tiga pun tu kan naik. Naik, turun. Macam mana nak tembak? Pelik. Oh, tu guys. Wih, naik turun dia guys. Benda, wih. Aku pun naik turun ni. Aduh. Pergi balik dah sana. Baik, aku pergi dekat-dekat. Tu. Spam lagi dia, ya. Wih, rasain lu. Tapi tak gak kena dia. Ya. Gak kena. Mana gak kena dia. Dia boleh naik, guys. Wih, bapak. Dia ada shield tu. Guys. Wih. Dekat. Dia jatuh, guys. Alah, tak boleh lah. Main-main, guys. Jangan kantoi. Wih, dia kejar, guys. Bang. Alamak, dia guna shield dia. Mampus, kita kena makan, guys. No. Ush, kita jadi human. Lah, human semua pun. Kita jadi human balik. Ya Allah. Kok gila tu tadi. Satu kali shot. Mampus kita, guys. Aduh, aduh, guys. Patara-papa-para-papa-papa. Lari dekat mami, guys. Kenapa aku langsung kejar, ya? Find the hole. Boom. Itu bom guys, jenis suara bom. Fire the hole. Kita naik atas tu guys. Lele. Aduh, tak headshot lagi. Jadilah kita. Oh, yes, tu lagi. Jadinya.
mana macam kau boleh terbang tidak? Aku ingat orang. Ini kuat ya guys. Guys, kita masuk rumah guys. Oh my god, semaram. Mendorong siap. Dekat sana guys. Bukan. Dekat sana guys. Yes. Gimana guys? Kita susah ni. Lagi sikit. Entah ada orang suruh kat sini. Wih, bapak senang kat sini guys. Jom naik. Wih, aku menari. Nak berada sekali. Nari lah. Yo, demam. Immortal guys. Apa? Saya tahu apa? Watch my back. Don't be big, huh? Bunuh orang guys. Bunuh orang. Yang ke atas tuh guys. Laju je ni guys. Bukan. Teknik lain macam guys. Ada orang lah. Bukan kita kat sini. Kat dia. Dekat saja mah. Jadi guys. Yang kat atas tu guys. Blip. Eh. Woi, aku kat sini. Menari-nari situ. Yo. Dulu naik. Zap. Tak dapat. Woi. Nari dulu guys. Yes mam. Okay guys. Okay, sampai sini saja untuk hari ini. So yeah, jumpa sekali. Bye.